Hai, assalamualaikum guys. Berjumpa kembali kita dengan game kayak. Hari ini kita ada membuat satu challenge berkayak. Siapa yang pantas, dialah yang menang. So, buat masa ni, dalam percubaan berkayak, kita memang kita macam ada buat perlumbaan lah. Tapi sebenarnya tak, belum ada hadiah lagi. Sebab banyak yang masih belum mahir untuk berkayak. Jadi, tak sesuai sangatlah kalau kita buat perlumbaan yang mengapa? Yang ada hadiah. Ha. So, insyaAllah nanti semua dah hebat. Baru kita adakan hadiah yang lumayan. Ha. Mainan kat Shopee. Nanti Kak Ayak dulu. Semua dah terer baru kita buat pertandingan ada hadiah. Tapi mainan tau. So, nanti Mel Kak Ayak pun tak sampai lagi sampai sana. Okey, hari ni kita punya cabaran dia. Kita akan berkayak daripada sini sampai ke hujung dan patah balik ke sini. Maknanya itu hari kita straight je sampai sana cukup. Hari ni kita ke sana U-turn balik dan patah balik sini baru kita set time. Pergi dan balik berapa yang paling cepat dialah yang menang. So buat masa ni dalam percubaan, dalam training belum ada hadiah. InsyaAllah akan datang kita akan buat benda yang sama dan ada hadiah. Okey bang. Okey. Kita mula dengan abang. Okey bang. Abang tahu tak dia punya syarat macam mana? Starting daripada sana sampai dekat tanah sana, U-turn balik, patah balik sini. Okey, go. Pergi ambil garisan permulaan. Mana? Hi guys. Okay. Cem nak main kayak tak? Cem dah wangi. Okey, jap. Okey. Okey, dia punya start dekat biru ni. Finishing pun kat biru ni eh. Okey. One. Kejap. Tadi kakak dah tertekan. Reset. Stop. Dah reset dah? Okey, kosong. Okey, one, two, go. Alah, kat situ je bang. Mana kau ni? Apa benda kau ni bang? Tak ada orang set time. Apa? Aku. Tengok tu bang. Apa benda ni kau tengok ni? Mana boleh macam tu? Macam ni. Baru dia ambil air. Aduh. Okay, go. Jangan samalah bang. Ha, tengok momentum tu. Papa, yang laju ni saat yang slow-slow ni menek. Ha. U-turn. Dia nak juga awal ni. Papa, benda ni apa? U-turn. Nanti lah kak. Alah bang. Tak semangat langsung. Dah satu minit. Tak semangat langsung. Ha. Kau ni main game tau. Ha tengok ah, terpusing-pusing ah. Itu pun bapa nak marah. Memang ah, lelaki kena ganas. Mana boleh macam tu? Tengok ah. Papa, jom. Baru cakap pusing main game, muka nak nangis. Ha. Kena garang sikit bang. Rambut dah ganas. Sini lebihkan sikit kayu nampak dekat sana. Okey, serentak. Sini lebih sikit. Langgulah. Okey, dah lah tu. Alamak, aku pun tak rakam tadi ke sana. Jangan rakam. Geram je pasal. Okey, bang. Cukup. Parking sini. Lemah aku kau. Okey, guys. Kita tengok Abang Ziad tadi. Dia punya semangat kurang. Kurang lah, guys. Kan? Dia punya semangat nak apa cepat tu, perlumbaan dia tu macam tak ada. Hey! Sinilah, ni. Okey. Ni, Papa Show. Papa demo kat korang. Macam mana nak buat? Okey? Tengok papa dulu. Tengok. Jom. Si. Okey, kakak rakam papa. Okey. Rambut ganas bang. Abang. Rambut ganas. Bismillahirrahmanirrahim. Kenalah dengan bismillah. Mesti lah. Okey. Nanti. Ya. Tak apa, papa dari belakang, tak apa. Papa dari belakang sini.
Nanti reverse dulu. Okay. One. Nanti. Two. Go. Do, you turn. Turn. Oh, sengit. Stop. Okay, itu demo dari papa. Do, you turn. Reverse there. Yeah. Okay. Itu dia demo daripada papa. Untuk memberi semangat kepada budak-budak ni. Nah, papa. Yeay. InsyaAllah. Kali ini kakak pula nak tunjuk dia punya kehebatan. Dekat sini. Ha? Apa ni? Mic tu apa? Nak tengok kehebatan papa pula lah. Bila papa nak beraksi ni. Woi. Aduh. Tak tahulah mana yang nak mendayung. Yasmin. Apa benda? Kakak. Apa pelan-pelan. Sakit tak? Tak apa. Kak, balik. Balik agak. Kan tak laju lah. Tak apa, biar ya. Papa. Kakak. Okey, starting apa sini eh? Dah. Are you ready? Ya. Yeah. Are you ready? Boleh lah tu. One. Two. Three. Go. Pelan-pelan je. Seimbang. Kalau tak, nanti dia sengit. Kalau sengit, ubah cepat-cepat. Cepat, Kak. Akak laju. Yasmin. 15. Okay, you turn. Cui, you turn dia laju lah. Pam. Okay, go. Go. Ya. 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 Cepat, Kak. 28. Go, Kakak. Go, Yasmin. Go, Yasmin. 30. Go, Yasmin. Sikit lagi, Yasmin. Sikit lagi. Pam. Okay. Nanti kita ni. Ni dah ni. 39. Okey. Kakak menunjukkan prestasi yang terbaik. Ya. Yeah. Jatuh nanti. Cem kan dah mandi. Okey, lepas ni kita tengok Kisha punya pula prestasi dia macam mana. Ya. Memberangsangkan ke papa, tidak? Papa, mana nak tekan? Mana nak tekan jentu-jentu? Tekanlah nanti tekan lap tekan start. Start lepas tu bila? Dah habis. Dah nanti habis? Sini tekan stop. Okay, nanti kesan. Nanti ni yang di merah, lepas tu tekan ni balik. Haa. Okay. Oh, oh. Hey, macam kakak. Tapi lagi teruk. Syah, are you okay? Tak lemas, guys. Tak lemas. Cik ni lah, Gana, Sen. Jatuh, bangun. Lasak kau ni, lasak. Kau ni lasak. Kakak, boleh. Boleh? Pelan-pelan. Tak apa, belajar. Alright. Okay, kita tengok pula prestasi daripada Kisha. Apa-apa ni? Apa dia, guys? Aduh, guys, gus yang sana tu. Okay, kenapa? Okay, dah siam. Haa, yelah. Put, siam. Okay, Kisha, boleh tu daripada situ? Okay, ready? One, two. Alamak, sana pula. Pusing sini, kayu sini. Okay, one, two, go. Okay, jalan. Ya, kayu aja. Alamak, belum lagi ya. Semula. One, two, go. Kisha. Alamak, pergi kat banyak pula. Okay, go. Okay, kiri kanan. Oh, ada gaya. Okay, go Kisha. Pelan-pelan, Kisha. Ya, go. Go, Kisha. Nampak Kisha. Sedih. Kisha sedih.
26, 27, 28, 29. Pusing kiri, kiri. Kat kiri tu pergi pusing. Bontot kena, bontot kena rumput sikit. Bontot kena rumput sikit. Sayangnya dah betul lah tadi. 38, 39. Alright, pusing buik. Okay, Ethan. Dah kena dah. Ethan. 4, 5, 4, 6. Ethan. Okay, go. Kiri kanan. Kiri kanan. Cepat, kiri kanan. Okay, alamak. Ke kanan, kanan tu janganlah pusing. 5, 5. Ah, pusing kiri. 5, 6, 5, 6. Cepat. Okay, kayu. 5, 100. Alah, dah semenit. Cepat. Jangan lupa. Semangat dia nak cepat tu, semangat dia nak cepat tu tinggi sangat. Fokus. Cepat. 100. Jangan ke tepi. 113. Apa benda je, Mel? Cepat Kisah, cepat Kisah. Maghrib ni. Cepat. Sana finishing. Sana sepupu. Ha, straight. Straight. Sikit lagi Kisah. Go. Alah, ke mana tu? Hei, ke mana tu? Tanduk ni tu. Ha. Sikit lagi. Geram aku murang. Okey, go. Kiri kanan. Papa. Alamak, sebelah aje tu kalau. Sikit lagi. Cepat Kisah. Okey dah, stop lah tu. Stop. Okey, 1:49. Abang tadi berapa? Kenapa? Abang. Nenek berapa? Darah. Allah, kenapa darah? Jatuh. Sikit je. Kenapa, Kak? Kakak hampir sama dengan Papa. Papa di belakang. Tahu. Okey. Mel nak ke? Mel tak yalah. Mel nanti Isyak baru sampai. Okey, tak apa. Jom tepi jam, Kisah nak naik. Kisah dah basah. Turun je, Kisah. Kakak pun dah basah. Okey, guys. Sekarang turn Melati. Melati. Pegang. Tak payah isyak takut. Okey. Mel ni nak kena tolong. Kalau tak nanti, bila sampai? Okey. Tak payahlah. Tak payah kot. Tak payah? Haa. Tak, nanti kita set pakai auto je. Okay. Mel, yeah. Ready? 1, 2, go! Kayu! Go! Melati! Allah! Melati! Ha! Pelan-pelan lah! Macam ni, apa ya? Ni angkat dulu. Ha, angkat, bawa ke depan. Angkat ke depan. Ha. Situ. Ha. Okey. Ni, bawah ni. Ha. Ni. Okey. Ha, ayo. Ha, ayo lagi. Okey. Okey, you turn. Kena sikit. Okey, kayu ke depan pula. Sana. Ha. Kenakan air. Dah kena air baru tolak. Ha, dah kena air baru tolak. Tak kena air lah. Kenakan air tu lah. Mek macam ni. Ha, tu lah. Kena air. Ha, pelan-pelan. Kenakan air dulu baru tu lah. Angkat. Kenakan air ke depan. Tu lah. Ha, angkat ke tinggi. Jangan pergi kena air dia punya. Dah ke belakang tu, jangan kena air. Angkat. Mel, saya training. Jangan kena air. Dia macam ni, sub, angkat. Ke depan lagi. Ha, angkat. Ke depan lagi. Macam tu. Mantap kau lah. Okey dah, sampai. Okey, nanti Mel belajar lagi. Ambil masa belajar lagi. Papa, masa Mel. Masa Mel nanti Papa. Nanti Papa taruh auto. Papa masuk automatic, boleh edit. Boleh tengok nanti dekat dalam komputer, dalam handphone. Ya, jom. Okey dah. Okey guys. Alhamdulillah selesai hari ni. Kita punya acara. Siapa cepat, dia menang lah macam itulah. Okey, tapi kali ni kita ada penambahan pergi dan balik baru kita tengok siapa pemenang. Sebelum ni pergi saja. Okey, nantikan seterusnya, acara seterusnya kita akan buat corner pula. Kita pergi sana, corner sana, patah balik. Nanti kalau dah semua dah hebat baru kita racing side by side. Okey. Terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.